Pencarian pada hari ini merupakan hari yang kedua operasi mencari dan menyelamat mangsa lemas di kawasan Sungai Bakau, Country Home Rawang, yang mana sesi yang pertama ataupun operasi yang pertama dijalankan daripada dipercayai mangsa jatuh hingga ke muara Sungai Bakau, jaraknya dalam 1.5 km. Kita telah membuat pencarian water surface searching dan juga menggunakan anjing pengesan K9. Jadi kita telah mencari daripada pagi sehingga tengah hari dan tidak dijumpai mangsa di kawasan sungai tersebut. Kita meneruskan operasi pada sesi yang kedua, iaitu daripada muara Sungai Bakau sepanjang Sungai Guntung yang jarak pencarian sehingga mencecah 7 km, dan disambung terus hingga ke Sungai Selangor yang jaraknya 35 km daripada mangsa dipercayai jatuh pada hari pertama, iaitu hari semalam. Jadi bantuan daripada pelbagai agensi yang turut terlibat sama mencari dalam operasi 2 hari ini, iaitu daripada Rescue Bencana Malaysia, unit K9, unit PPDA dan juga pasukan bomba, dan dibantu oleh orang awam, guru-guru dan juga kaum keluarga mangsa, termasuklah anggota polis yang berada di lokasi. Jadi saya juga ingin menasihatkan kepada orang awam di luar sana supaya sentiasa mengawasi anak-anak di waktu musim hujan ini, supaya jangan bermain di tepi longkang ataupun di tepi sungai yang mana boleh mengundang bahaya dan juga perkara yang tidak diingini berlaku. Pada hari kedua, keadaan sungai sangat baik, yang mana paras air hanyalah setinggi 0.5 meter ataupun paras lutut. Jadi pasukan penyelamat mencari di dalam sungai dengan berjalan kaki dan juga menggunakan bot penyelamat sepanjang sungai, menyusuri sungai hingga ke kawasan Kuala Sungai, iaitu sehingga ke Lestari Jaya.